500 ribu orang yang pergi vaksinkan 10 akan meninggal orang-orang yang dapat vaksin masih boleh jangkit. ramalan yang pertama adalah Isu yang pertama adalah isu tentang kematian selepas vaksinasi. Terutamanya kes-kes kematian tiba-tiba selepas divaksinasi. Setiap hari 400 ribu atau 500 ribu orang yang pergi vaksinkan. 10 akan meninggal hari itu atau hari kemudiannya. Kategori kematian kedua adalah kematian selepas vaksin yang disebabkan oleh vaksin tersebut. Vaksin adalah antara cara yang paling berkesan untuk mengurangkan beban dan kematian daripada penyakit COVID. Walaupun benda itu tak perfect, ia adalah cara yang terbaik yang kita ada sekarang. Malangnya segelintir daripada kita masih belum daftar dan belum hadir divaksinkan. Oleh itu hari ini saya nak buat tiga ramalan yang paling penting. Jangkitan kuman COVID-19 adalah endemik dan akan kekal bersama kita dalam masa kehadapan. Yang kedua, sebahagian besar daripada kita yang belum divaksinkan akan dihadiri oleh kuman COVID-19 dan akan jangkit dengan kuman tersebut. Dan yang ketiga, ramai yang akan menyesal kerana menangguh atau menolak vaksinasi dalam pendapat saya ada dua halangan yang penting yang menyebabkan orang menangguh ataupun menolak daripada divaksinasi. Isu yang pertama adalah isu tentang kematian selepas vaksinasi. Saya ulang balik, isu yang pertama adalah disebabkan oleh kematian selepas vaksinasi terutamanya kes-kes kematian tiba-tiba selepas divaksinasi. Yang kedua adalah isu tentang keberkesanan, keyakinan terhadap keberkesanan vaksin itu tersebut. Sebab ramai yang dengar cerita yang betul. Orang-orang yang lepas vaksin masih boleh jangkit, boleh bagi dekat orang lain. Mungkin masuk kena hospital dan masih perlu patuh SOP, pakai mask dan sosial distancing berbagai-bagai. Jadi dua faktor tersebut, satu isu kematian selepas vaksinasi dan yang kedua tentang keyakinan terhadap keberkesanan vaksin itu tersebut yang menyebabkan kita tidak mahu mendaftar atau hadiri di pusat vaksin. Dalam video hari ini, saya akan jelaskan secara mendalam dan secara mudah faham apakah sebenarnya isu kematian selepas vaksinasi, terutamanya isu kematian tiba-tiba selepas vaksinasi COVID-19. Dari segi keseluruhannya, ada dua kategori kematian selepas vaksinasi. Yang pertama adalah kematian yang tidak ada kena mengena dengan vaksinasi tersebut. Contohnya kematian yang tiba-tiba berlaku yang tidak boleh dikaitkan dengan vaksinasi walaupun orang tu baru terima vaksin COVID-19. Kategori kedua adalah kematian yang memang kita tahu disebabkan oleh vaksin yang tersebut. Saya ingin tekankan bahawa kematian tiba-tiba adalah antara punca utama kematian di Malaysia. Kita sudah banyak sebelum ini banyak dengar cerita-cerita kawan-kawan saudara mara ataupun kawan-kawan pejabat kita, artis ataupun ahli-ahli sukan yang masuk dalam surat khabar atau sosial media orang yang nampak sehat sebelum ini tiba-tiba meninggal. Kita pernah dengar sebelum ini berlaku well even before the COVID-19 vaccination, well even before the COVID-19 illness. Isu kematian tiba-tiba Terutamanya isu kematian tiba-tiba selepas vaksinasi adalah beban yang teruk pada orang yang terlibat. Pesakit yang kematian tiba-tiba akan dijumpai sihat dan tidak ada simptom satu atau dua jam sebelum kematian. Tanpa ada sakit dada ataupun sesak nafas ataupun apa-apa warning simptom yang mengatakan bahawa pesakit itu tak sihat dan mungkin akan mati dalam masa yang terdekat. Kes kematian tiba-tiba akan invoke emosi yang tinggi. Jadi ahli keluarga akan banyak cuba cari jawapan dan akan cuba kaitkan apa yang si mati itu buat beberapa hari, beberapa jam sebelum kematian tersebut. Ada dua punca utama kematian tiba-tiba. Punca pertama adalah masalah aliran darah di dalam badan kita. Aliran darah ataupun sistem pembuluh darah ataupun blood vessel system yang tu kategori pertama yang paling kerap lebih kurang 85% ataupun 90% daripada kematian tiba-tiba or sudden cardiac death is caused by blood vessel problem. Sebab yang kedua adalah sebab keturunan ataupun sebab genetik yang menyebabkan kesakitan ataupun penyakit di dalam otot jantung itu sendiri. Saya ulang balik, ada dua sebab utama kematian tiba-tiba. Sebab pertama adalah masalah di dalam sistem aliran darah di dalam badan kita dan yang kedua adalah penyakit keturunan atau genetik yang melibatkan otot jantung. Sistem aliran darah puncanya adalah jantung dan sampai ke seluruh badan. Tugas sistem aliran darah adalah membawa darah dari dalam otot jantung pertama kepada otot jantung itu sendiri kemudian ke seluruh badan. Ada dua masalah yang kerap berlaku di dalam sistem aliran darah. Satu yang pertama adalah blok sempit ataupun darah tak boleh nak lalu, tak cukup darah sampai dekat organ. Yang tu sebab yang pertama, blockage ataupun narrowing. Yang kedua, saluran darah boleh koyak ataupun pecah menyebabkan pendarahan. Dia sama dengan serupa dengan sistem air di dalam rumah kita. Sistem air ataupun pipe air dalam badan dalam rumah kita boleh hanya ada dua masalah. Yang pertama adalah tersumbat, tak, air, tak, tak ada air keluar dekat basin. Yang kedua, pecah saluran saluran air, saluran pipe air. Sama dengan serupa dengan sistem aliran darah di dalam badan kita. Apa dia akibat daripada sumbat saluran darah atau koyak saluran darah? Dia bergantung kepada apa organ yang terlibat. Ada tiga organ pertama yang kalau ada rosak sistem aliran darah yang boleh menyebabkan kematian tiba-tiba. Organ-organ itu pertama adalah jantung, yang kedua otak, yang ketiga paru-paru. Blockage ataupun rosak sistem aliran darah sama ada di jantung atau di otak atau pun di paru-paru boleh menyebabkan kematian tiba-tiba. Tengok gambar dekat sebelah ni. Nampak jelas. Kalau ada sumbat, kalau ada sekat saluran darah pergi otot jantung, boleh menyebabkan serangan jantung, rosak otot jantung dan kematian tiba-tiba. Yang kedua, kita nampak kalau ada sumbat saluran darah di otak atau koyak saluran darah di otak boleh menyebabkan strok atau penyakit angin ahma yang boleh juga menyebabkan kematian tiba-tiba. Yang ketiga, sumbat saluran darah di paru-paru atau koyak saluran darah di dada jadi sekarang saya nak tekankan bahawa sumbat ataupun blok saluran darah jantung adalah punca utama kematian dan adalah menyebabkan punca utama kematian tiba-tiba di Malaysia dan di seluruh dunia. Sumbat ataupun blok sistem saluran darah jantung akan menyebabkan kematian tiba-tiba ataupun kematian secara amnya tak kira siapa-siapa. Sama ada orang tu umur dia 25 tahun atau 52 tahun. Sama ada orang tu berat dia 50 kg atau 100 kg. Sama ada orang tu boleh kayuh basikal 1 km ataupun 100 km. Sama ada orang tu isap rokok ataupun tidak. Sama ada orang tu ada family history sakit jantung atau tidak punca kematian utama dan punca utama kematian tiba-tiba adalah tersumbat saluran darah di dalam jantung. Dalam statistik nampak kita nampak jelas bahawa punca utama kematian di Malaysia adalah ischemic heart disease, sakit saluran darah tersumbat di jantung. Dan yang paling penting kita nampak bahawa setiap hari ada 50 orang yang akan meninggal disebabkan serangan jantung ataupun sumbat saluran darah di dalam jantung. Jadi sekarang saya nak ajak kita semua tengok perkiraan secara kasar yang saya buat untuk nak kaitkan dengan kematian selepas vaksinasi. Okey, kita tengok dekat sebelah sekarang. Okey, total population di negara kita dalam 2018. Total population 2018 di Malaysia adalah 32.4 juta. Estimated 76.7 adalah rakyat yang umur dia lebih daripada 15 tahun. Jadi kalau kita buat calculation kita boleh nampak Sebenarnya, uh, populasi yang lebih daripada 15 tahun di 2018 adalah 24.68 juta. Sekarang, kita campurkan dengan statistik yang kita dapat tadi. Yang kita tahu bahawa dalam setiap hari, 50 orang yang akan meninggal diakibatkan oleh serangan jantung kita akan buat andaian bahawa kebanyakan yang kena serangan jantung yang meninggal di Malaysia adalah umur lebih daripada 15 tahun. Sebab tu kita ambil populasi 24.68 juta. Kalau ada 50 orang meninggal setiap hari, bermakna setiap 100,000 orang setiap hari di Malaysia, 2 orang akan meninggal daripada serangan jantung. Dan kita dan jika kita faham, kita juga faham bahawa selepas kita dapat cocok vaksinasi COVID-19, dia adalah untuk elakkan diri kita daripada kena penyakit COVID yang nanti yang teruk atau mati daripada penyakit COVID. Kita tahu bahawa vaksin COVID-19 itu bukan penawar untuk serangan jantung. Kita takkan kurang risiko kita daripada kena serangan jantung selepas ambil vaksinasi kita nak combine tiga fakta yang penting. Fakta yang pertama, kita tahu bahawa di Malaysia, dua orang setiap 100 ribu setiap hari akan meninggal daripada serangan jantung. Fakta yang kedua, kita tahu bahawasanya proses vaksinasi makin rancak setiap hari ada 200 atau 500 ribu orang yang akan divaksinkan di Malaysia. Betul? Itu fakta yang kedua. Fakta yang ketiga, kita tahu bahawa ambil vaksin tidak akan elakkan diri kita daripada serangan jantung. Jadi, bila kita combine tiga-tiga fakta tersebut, kita boleh tahu, kita boleh agakkan setiap hari 400 ribu atau 500 ribu orang yang pergi vaksinkan, 10 akan meninggal hari itu atau hari kemudiannya. Dia akan meninggal disebabkan oleh saluran darah tersumbat di dalam jantung dan takde kena mengena dengan vaksin yang baru dia dapat betul jadi setakat ni saya dah jelaskan kategori pertama. Kategori pertama atau kategori utama kematian selepas vaksinasi adalah kematian disebabkan sudden death cardiac syndrome yang tak ada kena mengena dengan vaksin. Kategori kematian kedua adalah kematian selepas vaksin yang disebabkan oleh vaksin tersebut. Kategori ini adalah kategori yang paling sukar saya nak bincangkan tapi insya Allah saya akan cuba jelaskan secara yang detail. Kategori ini adalah kategori orang-orang yang mati selepas vaksin yang disebabkan oleh vaksin itu sendiri. Susah nak discuss isu ni di Malaysia specifically because tak ada data yang menjelaskan berapa orang yang meninggal selepas vaksin yang dikaitkan dengan vaksin itu sendiri. Cuma kita ada kenyataan daripada Menteri Kesihatan yang mengatakan belum ada kematian yang disebabkan oleh vaksin itu sendiri. Jadi saya nak alihkan perhatian kita daripada informasi daripada Malaysia pergi luar negeri. Saya pilih negara Australia. Negara yang besar tetapi populasi yang tak sebanyak di negara Malaysia, sistem kesihatan yang sangat bagus, database yang sangat bagus. I trust them because I was there for 20 years. Apa yang baik kita ambil daripada Australia? Cuma sekarang Australia dia masalah dia proses vaksinasi agak slow. Negara Australia lebih kurang sama dengan negara Malaysia digunakan tiga jenis vaksin. Vaksin pertama adalah Pfizer, vaksin kedua adalah AstraZeneca. Dia tak pakai Sinovac. Kita pakai Sinovac, dia tak pakai Sinovac. Jadi Australian as a population only uses two kind of vaccine. First is Pfizer, second is AstraZeneca. Saya akan bincangkan secara detail isu tentang AstraZeneca vaksin. Okey, yang pertama kita bincang pasal AstraZeneca vaksin. Di Australia setakat ini ada tujuh kes kematian yang disebabkan oleh AstraZeneca vaksin. Tapi kita harus ingat ada 6.8 juta rakyat Australia, 6.8 million doses of AstraZeneca vaksin given to the Australian population. Out of that, case fatality are only 7. 7 dalam 6.8 juta dos vaksin AstraZeneca menyebabkan kematian. Jadi kesimpulan dia risiko kematian dari AstraZeneca vaksin adalah 1 dalam 1 juta. Tadi saya ulang jadi eh risiko kematian termasuk kematian tiba-tiba daripada AstraZeneca vaksin adalah 1 dari 1 juta. Tetapi kita tak faham. Kalau kita nak discuss what is one in a million means. Semua orang nak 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 fahamkan apa dia resiko satu dalam satu juta. Susah kita nak faham. Jadi saya nak bagi beberapa analogi nak bagi faham. Apa maknanya the risk of you dying is one in one million. Contohnya resiko kena apa tembak dengan petir. Mati kena tembak petir. Death by uh, lightning injury. Resiko dia 2 dalam 1 million. Dan yang kedua, kaum ibu-ibu saya minta maaf, minta analogi ni. Okey. Orang perempuan mengandung dan melahirkan anak pun ada resiko. Resiko dia semua orang terima. Betul tak? Kita harus faham bahawa kaum wanita yang mengandung dan memberi kelahiran kepada anak, resiko mereka meninggal adalah 67 dalam 1 juta. Saya ulang balik. The risk of pregnancy and giving birth causing death is 67 in 1 million. Compare to terima AstraZeneca vaksin. risiko kematian adalah 1 dalam 1 juta. Kita alihkan perhatian kita pergi Pfizer vaccination. Pfizer vaccination ni susah sikit because dia punya dia punya mekanisme untuk menyebabkan kematian yang saya boleh faham, yang saya boleh terima adalah hanya satu. Iaitu inflamasi ataupun randang di dalam otot jantung. Kita panggil acute myocarditis. Inflamasi ataupun radang. Penyakit otot jantung itu rosak selepas terima Pfizer vaccination. Di Australia setakat ni dia dah bagi 9.4 juta dos Pfizer vaccination dan setakat ni tak ada orang tak ada orang lagi yang meninggal disebabkan Pfizer vaccination. Tapi kalau kita tengok pula data di New Zealand contohnya, adik-beradik Australia juga New Zealand, New Zealand dah dah report seorang meninggal daripada vaksinasi uh, Pfizer. Tetapi daripada 3.3 juta rakyat yang diberikan vaksin So the risk of Pfizer vaccination causing death through inflammation of the heart muscle is less than 1 in 1 million. Jadi kesimpulan ni kita boleh buat bahawa vaksin walaupun tak perfect dia adalah antara cara yang paling berkesan yang kita ada sekarang untuk mengurangkan beban dan kematian daripada penyakit COVID-19. Yang kedua, kita tahu bahawa COVID-19 ini akan jadi endemik dan akan kekal bersama kita dalam masa jauh lagi panjang. Saya bimbang dan saya khuatir orang-orang yang belum daftar untuk divaksinasi, orang-orang yang menangguh ataupun tidak mahu menerima vaksinasi satu hari ini akan menyesal. Kenapa? Sebab saya yakin satu hari nanti kuman COVID-19 akan menghampiri mereka. Kalau anda suka video ini, sila tekan like dan subscribe. Dan saya jemput anda semua untuk bagi komen tentang isu kematian selepas vaksinasi ataupun isu-isu yang lain tentang vaksinasi ataupun COVID-19. Sekian, terima kasih.